Hai guys, welcome back to Buka Gadget. Ini adalah Poco F4 GT. Ini adalah sebuah smartphone flagship killer yang sebenar untuk tahun 2022 ni. Korang boleh dapatkan smartphone yang memiliki performance yang flagship bermula dengan harga RM2,299 sahaja. Yang mana dengan harga serendah macam ni, kita tak akan dapat dekat mana-mana smartphone yang menggunakan Snapdragon 8 Gen 1 kecuali Poco F4 GT ni. Baiklah, Poco F4 GT. Segalanya tentang kelajuan, speed. Dia punya performance laju, dia punya pengecasan pun laju. 120 watt. Kalau tengok design dia ni, memang sentuhan untuk smartphone gaming. Sangat berbeza dengan smartphone yang biasa yang ada dekat market. Even dia punya flash pun dia buat design untuk kelajuan. Sampai macam tu sekali. Cuma yang ni dia nampak lebih gempak je lah. Aku suka design dekat Poco F4 GT ni. Dia tak terlalu over untuk tunjukkan yang dia adalah smartphone gaming. Secara jujurnya, ini adalah smartphone gaming pertama yang aku suka design dia. Sebelum ni, aku tak pernah suka pun design dekat smartphone gaming ni. Even aku tak pernah jadikan pun smartphone gaming ni sebagai aku punya daily driver. Tapi dekat Poco F4 GT ni, dia dah ubah sikit lah aku punya persepsi tentang smartphone gaming. Berat phone ni okey, 210 gram. So sedap lah untuk buat main game. Dan yang paling gempak, dia ada magnetic pop-up triggers. Yang mana dia enhancekan lagi kita punya skill untuk main game. Ada yang cakap benda ni cheat, main tipu semua tu. Bagi aku, no. Tidak. Pada pendapat aku, ini adalah satu inovasi untuk kita main game dekat sesebuah smartphone. Sejak gunakan Poco F4 GT ni, aku lebih kerap main game dekat smartphone ni. Lebih kerap main PUBG dekat smartphone. Sebelum ni aku tak minat sangat lah main, bukan tak minat, tapi kurang main game dekat smartphone sebab aku lebih prefer main game dekat PC. Tapi sejak gunakan Poco F4 GT ni dan ada pula magnetic pop-up triggers tu, dia buatkan aku lebih seronok lah nak main game PUBG. Yelah, sebelum ni pun aku tak adalah pro mana kan nak main PUBG sebab leceh kot, skrin kecil semua tu. Tapi dengan adanya magnetic pop-up triggers macam ni, dia bantu akulah untuk jadi sedikit lebih pro berbanding sebelum ni. Untuk respon dia, jangan cakap lah, memang tak ada delay langsung, sentiasa accurate. Dan benda ni dia bukan saja berfungsi untuk kita main game je, tapi boleh juga untuk kegunaan lain. Contoh macam jadikan dia shortcut untuk buka kamera, buka flash dan banyak lagi. Dekat sisi kanan phone ni ada magnetic triggers dan power button yang merangkap sekali dengan fingerprint scanner. Bahagian atas ada dua speaker, bahagian kiri ada SIM slot yang menyokong dua SIM card tapi tiada slot untuk memory card. Lepas tu ada volume rocker dan mikrofon. Bahagian bawah ada mikrofon, port charging Type-C dan juga dua speaker. Maknanya phone ni ada 4 speaker. Bang! Nanti kita try dia punya speaker ni macam mana. Jadi dia punya design smartphone ni memang untuk gaming purpose lah. Dia punya kedudukan speaker ni sangat strategik. Dia takkan tertutup dengan tangan apabila tengah main game. Dan kedudukan mikrofon pun sangat strategik. Memang takkan ada gangguan lah bila kita main game. Dan kabel pengecasan yang dia bagi pun bentuk L. Even Xiaomi sendiri bagi tahu yang kita boleh charge phone sambil main game. Dan walaupun Xiaomi kata yang korang boleh main game sambil charge phone, tapi pada pendapat aku, kalau boleh elakkanlah benda tu. Itu sebab yang pertama ialah nak jaga dia punya jangka hayat bateri. Okey, charger dah laju 120 watt, confirm phone ni akan panas. Tambah pula dengan korang main game, jadi lebih panas lah smartphone ni. So benda tu dia akan efek dekat kita punya bateri. Dan yang kedua ialah nak charge phone ni sangatlah laju. Dari 1% sehingga 100% ambil masa dalam 17 minit saja. Which is bagi aku 17 minit tu bukanlah waktu yang terlalu lama. Korang boleh buat apa saja dengan 17 minit tu, sekejap je. So better charge phone dulu bagi penuh dan main game. Jadi tak ada alasan lah untuk korang charge phone sambil main game.
Okey, bateri dekat Poco F4 GT ni pun boleh tahan, dia ada 4700 mAh. Untuk sehari punya penggunaan sangatlah mencukupi, dan untuk main game, kalau main game PUBG 30 minit, bateri akan kurang 17%. Dan main Genshin Impact 30 minit, bateri kurang 19%. Ini aku letak pada grafik yang tertinggi lah. Dan apa yang menarik kalau main game dengan waktu yang lama dekat phone ni ialah phone ni tak cepat panas. Itu sebab dia ada teknologi cooling system yang terbaru. Sebab tu dia dapat handle isu panas dengan baik dekat chipset Snapdragon 8 Gen 1 ni. Seperti yang korang tahu, chipset Snapdragon 8 Gen 1 ni memang selalu bagi isu panas lah dekat smartphone. Tapi dekat Poco F4 GT ni dia dapat handle isu panas dengan baik. Baiklah, bercakap pasal chipset ni, phone ni gunakan Snapdragon 8 Gen 1. Seperti yang kita tahu, chipset Snapdragon 8 Gen 1 ni antara yang terhebat untuk tahun 2022 ni. Jadi, korang tak perlu risaulah tentang performance smartphone ni. Sebab dia akan berikan performance yang terbaik untuk sebuah smartphone. Dan dia punya spesifikasi yang lain pun antara yang tertinggi lah yang ada dekat pasaran. Contoh macam RAM dia. Dia punya RAM ni ada dua pilihan, 8GB RAM dan juga 12GB. Dan RAM yang digunakan ni pun cukup padu, LPDDR5. Dia punya storage pun dah laju UFS 3.1. Bacaan skor AnTuTu dekat phone ni pun sangat tinggi. Dia mencecah sehingga 970,000. Kalau dah cecah sehingga 970,000 tu bukan lagi satu angka yang rendah. Memang tinggi gila untuk sebuah smartphone. Jadi dah terang lagi bersuluh, ini adalah sebuah smartphone gaming terbaik untuk tahun 2022 ni. Dan menjadi aku punya smartphone flagship killer kegemaran aku untuk tahun 2022 ni. Display dekat Poco F4 GT ni pun dah sangat padu, 6.67 inci Flat AMOLED, resolusi Full HD+, refresh rate 120Hz. Jadi display dia ni dah sangat cukup untuk sebuah smartphone. Warna dia cantik dan pekat, detail pun tajam. Jadi memang dah cukup best lah untuk layan movie atau main game. Dan penambah perisa untuk layan movie atau main game dekat phone ni ialah setup speaker dia. Tak cakap banyak, 4 terus dia bagi. Dan sound yang keluar daripada speaker ni sangat menakjubkan. Untuk kamera dia pula, kamera utama 64MP ni just fine, warna dapat, detail pun tajam. Lagi-lagi kalau situasi yang cukup cahaya, memang tak ada masalah untuk bersaing dengan smartphone flagship. Cuma kalau situasi low light, dia agak lemah sikit, detail pun kurang tajam. Tapi sepanjang aku cuba kamera dekat smartphone gaming, bagi aku ini antara kamera terbaik yang ada dekat smartphone gaming. Okey, ini adalah hasil rakaman kamera utama Poco F4 GT pada resolusi 1080p 60fps. Dia boleh merakam sehingga 4K 60fps, tapi yang ni aku record cuma 1080p 60fps. Alright. Jadi kat sini tengok dekat preview screen, steady gila. Tak ada shaking sangat. Memang tak ada shaking, bukan tak ada shaking sangat, memang tak ada shaking langsung. Memang steady lah dia punya kamera ni. Alright, untuk warna dia nice. Warna kuning ni nampak natural. Warna hijau pun cantik. Warna dia warna true to life lah. Dan dekat atas pun dia tak over saturation. Alright, nice one. Try zoom sikit. Okay. Alright, so yup, ini dia hasil rakaman untuk Poco F4 GT. Jadi kesimpulan dia, si Poco F4 GT ni adalah sebuah smartphone flagship killer yang terpaling mampu
untuk kita miliki. Bermula dengan RM2,299, kita dah boleh menikmati sebuah smartphone yang memiliki performance yang flagship, performance yang paling padu. Dan juga ada beberapa elemen-elemen gaming yang gempak dekat smartphone ni. Salah satunya adalah dia punya magnetic pop-up triggers ni. Memang best gila kalau nak main PUBG, gunakan benda ni lah. Memang sangat membantu untuk kita main game. Dan ini adalah peluang terbaik yang kita ada untuk cuba smartphone yang gunakan Snapdragon 8 Gen 1. Macam yang korang tahu, pada tahun ni, smartphone daripada China ni dia dah berani-berani untuk jual dengan tanda harga yang sangat tinggi. Mencecah sehingga RM5,000. Sebelum ni kita tahu cuma smartphone daripada Korea je yang berani buat macam ni. Tapi sekarang smartphone daripada China pun diorang dah start berani-berani untuk jual dengan tanda harga yang tinggi macam itulah. Tanda harga yang bagi aku tak perlu sebenarnya. Tapi tak apa, kita tengok je apa permainan diorang seterusnya. Tapi dengan adanya brand daripada Xiaomi macam ni, sebelum ni pun Xiaomi 12 Pro adalah yang termurah untuk smartphone yang gunakan Snapdragon 8 Gen 1, tapi dah dicantas oleh Poco F4 GT ni. So, this is the best chance yang korang adalah untuk cuba sebuah smartphone yang memiliki performance yang padu macam ni. So, nampaknya itu saja video kita kali ni. Dan apa pendapat korang tentang setup yang baru macam ni, yang gelap kat belakang tu? Adakah korang okey dengan setup yang macam ni atau prefer setup yang terang-terang? Okey, macam biasa jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bulu Gadget. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan bye-bye. Peace. Lai PUBG.